أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Alhamdulillah berjumpa kita pada malam ini pada hari yang ke-11 Ramadan dan kita akan bersama-sama insya-Allah untuk melihat beberapa perkara yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam juzuk yang ke-11 sempena 11 Ramadan pada kali ini pada Ramadan kali ini. jadi alhamdulillah kita masih lagi di dalam surah surah dalam Ramadan pada kali ini dalam apa ni 11 Ramadan pada kali ini kita masih lagi berada Uh, di juzuk dan dalam juzuk yang ke-11 ni kita masih lagi berada di surah uh, At-Taubah. Jadi kita berada pada surah At-Taubah insya-Allah uh, tetapi dalam juzuk ini kita akan dapati ada 3 uh, surah. Yang pertama sekali adalah surah Taubah, yang kedua adalah surah Yunus dan yang ketiga adalah surah Hud. Uh, tetapi di penghujung dalam juzuk yang ke-11 ni kita tengok hanya ada sedikit saja daripada surah Hud iaitu ayat 1 sehingga ayat yang ke-5 selepas daripada itu kita akan masuk juzuk yang ke 12 insya-Allah selepas daripada uh, pada esok hari insya-Allah. Jadi pada uh, juzuk ini kita akan tengok yang pertama sekali adalah dalam surah Taubah. Ada masih banyak lagi dalam surah Taubah ini. Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan uh, yang ada dalam juzuk ini. Surah Taubah ini iaitu daripada ayat yang ke 94 sehingga ayat 129. Ayat 94 sehingga ayat 129 jadi apakah perkara kita telah sebut sebelum daripada ini surah taubah ini adalah surah yang berkaitan dengan namanya adalah berkaitan dengan taubat dan turunnya adalah di penghujung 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 uh, hayat Nabi SAW iaitu ketika Nabi SAW uh, dalam peperangan tabuk uh, dan peristiwa peperangan Hunain dan sebagainya jadi peristiwa-peristiwa itu Uh, apa ni Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan ceritakan dalam uh, surah Taubah ini. Dan surah Taubah ini adalah sempena yang kita sebutkan uh, kemarin iaitu sempena tiga orang sahabat yang tidak ikut dalam peperangan uh, Tabuk. Uh, jadi uh, kita telah sebutkan perkara ini jadi insyaAllah boleh refer kepada uh, apa yang kita ceritakan dalam juzuk yang ke uh, 10. Kemudian uh, kenapa juga dinamakan surah ini adalah surah, surah Taubah kerana dalam surah ini dalam surah ini Allah Subhanahu Wa Taala banyak menceritakan tentang taubat. Taubat taubat watubu watubu. Jadi Allah Taala minta kepada kita semua supaya bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni sebagai manusia tidak lepas daripada dosa, tak lepas daripada kesilapan. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala tahu kelemahan kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala minta kepada kita. Orang yang paling baik ialah orang yang dia melakukan kesalahan tapi dia bertaubat kalau orang tu satu kumpulan tu satu manusia tu di satu tempat tu tak laku kesalahan langsung maka Allah SWT akan gantikan dengan satu satu kumpulan yang mana mereka ini melakukan kesalahan dan melakukan taubat. Jadi taubat tu adalah satu perkara yang pentinglah bagi uh, dalam dalam Islam kita. Jadi oleh kerana itulah apabila kita baca surah taubah ni kita ingat perkara-perkara ini. Antara perkara-perkara yang disebut juga uh, di dalam surah At-Taubah ini adalah uh, yang berkenaan dengan uh, orang Arab bersebut dengan orang Arab Allah Ta'ala sebutkan dalam soal dalam at taubah ni banyak kali Al-Arab tapi di dalam tempat-tempat lain pun disebutkan juga Al-Arab Al-Arab ni artinya adalah orang badui orang badui jadi pada masa Nabi SAW ni terdapat dua golongan satunya yang dipanggil sebagai orang-orang yang tinggal di bandar ha. orang yang tinggal di bandar maknanya di bandar Mekah ke di bandar Madinah ke satu lagi orang yang tinggal di bandar-bandar pasir -bandar mereka ni orang badui jadi orang Badui ni dalam istilah Al-Quran itu dipanggil sebagai Al-A'rab. Al-A'rab. A'rabun. Al A'rabun. Al A'rab ini ada mempunyai satu sikap yang tertentu yang Allah Subhanahu Wa Taala banyak sebutkan dalam Al-Quran. Bukan saja dalam surah Taubah ni tapi dalam surah-surah yang lain juga. Iaitu sifat-sifat uh, mereka antaranya ialah mereka ni mengikut. Ha, buat satu-satu perkara tu mengikut. Mengikut ketua mereka mengikut dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan perkara-perkara ni. Ha sebagai sebagai contohnya dalam surah al-hujurat Allah Subhanahu wa taala berkata firman waqalatil arab amanna orang arab ni orang badui berkata kami ini beriman padahal Allah Subhanahu wa taala kata kul kamu belum lagi beriman katakan beritahu wahai Muhammad kepada mereka ni kamu belum beriman walakin qulu aslamna tapi beritahu kami telah Islam bukan kami telah beriman tapi kami telah Islam. Jadi maknanya iman dan juga Islam tu adalah berbeza. Jadi dalam surah Taubah ni banyak diceritakan sifat-sifat orang Arab yang tidak disukai oleh Allah SWT. Bukan maknanya Allah Taala tak suka orang Arab tu, tapi sikap-sikap yang ada pada orang Badui tu yang Allah Taala tidak sukai, yang banyak berlaku kepada orang Badui. Jadi kita insya-Allah walaupun kita ni bukan orang Badui, tetapi kemungkinan sifat-sifat tersebut ada pada kita. Jadi kita cuba insya-Allah hindari daripada sikap-sikap tersebut dan kita kenali apakah sikap-sikap yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah At-Taubah ini yang berkenaan dengan orang-orang Arab. Nah, jadi beberapa belas kali Allah Taala sebutkan orang Arab dalam Quran ini hanya satu saja yang disebutkan yang Allah Taala puji sifat mereka ini. Kemudian Allah Subhanahu Taala sebutkan juga orang-orang Muhajirin dan juga orang Ansar. Yaitu antaranya ialah Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan tentang As, nama Allah Taala berikan nama kepada mereka ni as Asabikuna as al-awwalun sebagaimana disebutkan dalam ayat yang ke-100 100 surah at-taubah ni Allah Subhanahu taala sebutkan was-sabiquna al-awwalun minal muhajirin wal ansar maknanya bukan orang muhajir saja bukan orang muhajir ni maknanya orang bukan berasal di Mekah saja tapi orang Madinah pun yang awal-awal masuk Islam pun dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala Kemudian kalau kita tengok perkara yang sama disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Al-Waqiah Soal realiti wa Allah Taala sebut was sabiqun as-sabiqun. Jadi nama tu nama as-sabiqun ni makna orang yang mendahului. Jadi uh, kita ni ni uh, kena jadilah orang-orang yang kita kata mendahului, makna orang yang mula-mula uh, menerima Islam, maju ke walaupun ketika mana manusia tak suka. Uh, jadi ada perbezaan di antara orang yang ikut satu benda yang betul uh, di belakang ketika orang semua dah pergi dah ketika orang semua dah ikut dah kemudian baru dia nak ikut dengan satu lagi kelompok ialah orang yang ikut kalau perkara tu betul maka dia akan ikut tak kira lah uh, orang tak ikut ke orang apa pun orang tinggalkan ke dia akan ikut nah itu yang berlaku lah yang di, berlaku yang uh, di zaman Nabi SAW iaitu orang muhajirin mereka ni ikut Nabi orang-orang eh, yang beriman di awal-awal tu jadi orang-orang macam ni dipuji oleh Allah SWT di dalam surah at-taubahnya kemudian Antara yang terakhir yang disebutkan juga dalam surah Taubah ini ialah tentang Masjid Diror. Masjid Diror. Ha, disebutkan oleh Allah Subhanahu Taala dalam surah Taubah ini Masjid Diror. Diror, Masjid Diror ni adalah satu masjid yang dibina ha, oleh sekumpulan daripada orang-orang munafik. Ha, dengan tujuan mereka adalah untuk menarik orang supaya tidak pergi kepada masjid Nabi supaya meninggalkan Nabi. Pergi kepada masjid mereka ni. Mereka gunakan nama masjid. Mereka kubah masjid. Dan dikatakan masjid itu dikuna, buat dikubah. Uh, untuk mendandingi masjid Nabi SAW mendandingi masjid Kubah jadi tujuan dia adalah tidak betul walaupun apa yang mereka buat itu adalah cantik masjid mereka telah adalah cantik tujuan tapi tujuan itu tak betul uh, jadi di sini kita boleh tengokkan apa yang disebutkan oleh ulama iaitu annala umdata fil amali ala sihatil qasdi iaitu perkara yang paksi dalam apa-apa perkara pun dalam agama kita ialah kesucian niat uh, bukannya walaysa al-mazhar bukannya pada penampilan dia yang cantik pada bentuk dia yang cantik tetapi tujuan dia adalah tidak cantik jadi Nabi SAW balik daripada peperangan tabuk dan Nabi SAW telah di apa ni memerintahkan supaya masjid ini di, di, di apa ni di, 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 di dihapuskan ha, ditumbangkan ha, jadi itu adalah beberapa perkara lah ha, yang yang disebut dalam surah Taubah dan kemudian selepas daripada itu maka kita masuk pula kepada ha, surah Yunus jadi dalam surah Yunus ni Surah Yunus ni memang Surah Yunus ni kira surah satu surah yang agak panjang jugalah iaitu daripada ayat 1 sehingga ayat 109 disebutkan Surah Yunus ni diambil daripada of course lah daripada nama Nabi Yunus. Satu nabi seorang nabi yang mana disebutkan oleh Allah Subhanahu di dalam al-Quran ini di dalam al-Quran ini yang mana menggambarkan satu kaum kaum Nabi Yunus ni. Nabi Yunus dah berdakwah kepada mereka berdakwah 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 tetapi akhirnya mereka ni tak tak nak terima juga tetapi apa yang berlaku ialah nabi Yunus nak lari tanpa mendapat izin daripada Allah Subhanahuwataala nabi Yunus lari daripada uh, kampung dia tu kemudian dia ditelan oleh ikan jadi masyhur cerita ni kan kita boleh baca di mana-mana banyak tempat dalam al-Quran yang menceritakan perkara tersebut ditelan oleh ikan lalu dimuntahkan oleh ikan lalu dimuntahkan tu dimuntahkan kembali ke tempat kaum dia dan akhirnya dia disuruh kembali semula kepada kaumnya dan kaumnya telah masuk Islam Ha, jadi dikatakan beribu masuk Islam. Ha. Ha, apa ni? Ratus ribu telah masuk Islam daripada kaum dia. Jadi ha, ini adalah menunjukkan satu perkara iaitu apabila uh, manusia ini, manusia ini sebelum daripada mereka ini dikenakan dengan azab daripada Allah Subhanahuwataala. Walaupun uh, perkara ini berlaku sebelum daripada uh, Nabi Muhammad SAW. Biasanya yang berlaku sebelum daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kalau satu kaum itu menentang Rasul-Rasul mereka maka mereka, mereka akan dikenakan dengan azab mereka akan dihapuskan mereka akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tetapi dalam kes umat Nabi Yunus ini mereka ini Allah Taala selamatkan mereka bahkan mereka ini telah beriman mereka telah beriman kepada Nabi Yunus jadi cerita itu berhenti di situ saja jadi cerita yang Nabi Yunus ni Uh, kita boleh dapati sebenarnya bukan hanya di dalam surah ini saja tetapi dalam surah-surah yang lain tapi Nabi Yunus ini disebutkanlah di dalam di dalam apa ini di dalam uh, surah ini surah Yunus. Uh, kemudian di hujung dalam surah Yunus ini diceritakan ada beberapa perkara yang Allah SWT ceritakan iaitu tentang kisah Nabi Musa AS terus diceritakan lagi jadi banyak kita tengok kan kisah Nabi Musa, Nabi Musa ni diceritakan dalam al-Quran dan kemudian selepas daripada itu ada kisah Nabi Nuh begitu juga kisah Nabi Nuh jadi kalau kita uh, perasanlah bahawa uh, kelima ada lima orang rasul yang diberi nama oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul. Yaitu yang kita panggil ulul azmi. Ulul uh, ulu ni dalam bahasa Arab ni maknanya yang mempunyai al azmi tu keazaman. Yaitu lima orang rasul iaitu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, kemudian Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, kemudian Nabi Isa dan kemudian Nabi Nuh. Jadi kedua-dua ini kedua daripada ulul azmi ini diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam surah Yunus iaitu daripada ayat 1 hingga ayat 89 dalam juzuk yang ke-11 yang sedang kita baca uh, sekarang. Uh, seterusnya ialah selepas daripada itu uh, kita mula masuk uh, ke dalam uh, surah uh, Hud, surah Hud. Jadi surah Hud ni ialah satu surah yang agak panjang juga dan banyak menceritakan pelbagai rasul, bukan hanya menceritakan tentang Nabi Hud tetapi banyak rasul rasul Uh, diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah ini. Uh, dalam surah ini Allah Subhanahu Wa Taala uh, kita katakan dan boleh katakan dan tema daripada surah ini ialah Allah Subhanahu Wa Taala uh, uh, menyeru kepada ni kan kepada kita semua kepada para pendakwah, kepada orang yang mengajak kepada Islam ni supaya dia ni memisahkan uh, dua perkara. iaitu um, antara apa? iaitu menjaga kepentingan perasaan dan hati manusia. Ha, itu penting. Kita boleh baca insyaAllah insya-Allah dalam surah dalam surah apa ni surah Hud ini. Yang keduanya Allah Subhanahu wa taala kena gitu keteguhan untuk menyampaikan seruan tauhid. Makna kena jaga hati orang, kena jaga hati manusia, hati kaum. Tetapi dalam masa yang sama jangan uh, jangan uh, apa ni ber, ber uh, bertamayuk. Dikatakan tamayuk ni makna mencair uh, dalam akidah. Jadi akidah tu kena betul, kena tetap juga walaupun terjadi sebagaimana yang dibuat oleh Nabi Muhammad, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ketika berdepan dengan orang Quraisy. Memang satu perkara yang susah kan untuk mengatakan kepada kaum Quraisy tu bahawa apa yang kamu sembah ni iaitu berhala ni adalah salah. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap tidak mengira. Walaupun dia kena dalam approach dia kena jaga dan sebagainya tetapi dalam uh, membawa akidah dia tak boleh bertolak ansur. So, kalau tidak boleh batuk langsung so, dan seterusnya ialah hmm. apa ni aa uh Kesimpulan daripada ni awal surah ini juga ialah Allah taala menyebutkan tentang ke kepentingan iaitu daripada ayat 1 hingga ayat 4 daripada surah Hud ini Allah Taala sebutkan tentang kepentingan untuk bertaubat kepada Allah taala dan pada ayat yang kelima Allah Taala sebutkan tentang sifat-sifat orang munafik. Jadi sekadar itu saja yang boleh kita tengok dalam surah dalam juz yang ke-11 ni iaitu dalam tiga surah yang ada iaitu surah Taubah, surah Yunus dan juga surah Hud iaitu sedikit daripada surah Aku lakukan oleh wa astagfirullah al-azim wa lakum. Jangan lupa insyaAllah, jangan lupa untuk like, untuk follow insyaAllah, untuk subscribe dan saya sebarkan Saya secara percuma kepada kawan-kawan semua, siapa saja. Uh, yang insyaallah uh, a moga-moga antum dapat pahala semua insyaallah aku qul qouli hazza wa astaghfirullah anazim wa rahmatullahi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh